diceritakan dalam sirah di penghujung bulan Safar, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menziarahi Baqi, menziarahi Baqi bersama dengan seorang sahabat bernama Abu Muwaihibah. Abu Muwaihibah. Berjalan dengan Abu Muwaihibah berziarah Baqi dan mengatakan assalamualaikum ya ahlul kubur mengucapkan salam kepada ahli kubur kemudian liyahna lakum mimma antum fihi bertuahlah kamu semua dengan keadaan yang kamu ada sekarang ini. Mimma nahnu fihi, berbandingkan kepada kami yang masih ada di dunia ini. Ucap tahniah kepada ahli kubur. Ada risalah yang ingin disampaikan oleh Nabi SAW ketika menziarahi kubur dan mengatakan liyahana alakum mimma antum fi. Galbetuahlah kamu, beruntunglah kamu, nyamanlah kamu dengan apa yang kamu ada dalam kubur. Berbandingkan dengan apa? Berbandingkan dengan kami yang masih ada di dunia. Apa perbandingan orang yang ada dalam kubur dengan orang yang hidup di dunia pada hadis yang disampaikan oleh Nabi SAW? Memberikan isyarat bahwasanya orang yang berada di alam barzakh bila meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Amalnya ketika hidup baik, maka mula malam pertama di alam barzakhnya adalah merupakan hari yang nyaman, hari yang senang, hari yang lenang, hari yang selesa. Tidak dilihat pada kubur bagi mereka orang-orang yang baik uh, tiga kali enam kaki. Walaupun realitinya begitu. Dan itu cukup menakutkan bagi kita yang hidup di alam dunia. Tengok apa nama keadaan seperti itu hanya kita seorang saja. La ilaha illallah. Akan tetapi iman kita kepada syariat yang dibawa oleh baginda Rasulullah mengenai alam barzakh tidak lihat daripada saiz kubur itu. Kalau tidak kenapa baginda mengatakan kepada ahli al-Baqi mengatakan liyahni liya, liyah atau liyahna eh uh, Lakum antum fih. Betuahlah tahniah untuk kamu. Dengan apa yang kamu ada di alam barzah, di alam kubur itu. Ya, karena mereka sedang menikmati nikmat yang tidak dapat dibandingkan dengan nikmat yang paling nikmat di dunia. Siapapun yang ada di dunia dengan kenikmatan yang paling nikmat. Berbandingkan sesaat di alam barzah yang mendapatkan nikmat, tak boleh nak dibandingkan. Lihatlah kumimah antum fihi mimma nahnu fihi berbandingkan kepada kami yang ada di dunia yang bertentangan dengan cabaran berhadapan dengan fitnah berhadapan dengan dugaan yang kita tak tahu berapa dengan fitnah ni boleh boleh lepas atau tidak berhadapan dengan dugaan ni boleh lepas atau tidak mereka sudah lepas wali hadza fil hadis nabi sallallahu alaihi wasallam kalau ada jenazah lalu katanya mustarihun au mustarah ini jenazah ini nak pergi rehat atau orang lain yang rehat yang mana satu daripada jenazah ini bila dibawa ke alam barzakhnya mustarih maknanya dia rehat rahah daripada rehat yakni nyaman selesa yakni orang yang baik dibawa ke alam barzakhnya mereka adalah orang yang selesa yang nak rehat yang nak tenang ya yang hidup di dunia nampak tapi yang berada di alam barzakhnya kalau mereka disuruh balik ke dunia untuk mendapatkan kenikmatan segala-galanya sesaat pun tak mau apatah lagi sehari Kalaupun ada mereka menibalik dunia nak beramal saja. Bukan nak menikmati ke duniaan. Hada pesanan baginda Rasulullah SAW dan ini adalah pemberitahuan bagaimana mereka ahlul baqi pada waktu itu adalah mereka orang-orang yang baik. Mereka sahabat-sahabat Nabi SAW yang berada di perhentian antara mereka di alam barzakhnya dengan syurga. Ya, ini mereka tempat persinggahan. Al-qabru awwalu manzilin min manazil al-akhirah. Kubur itu tempat persinggahan pertama menuju akhirat. Yang lepas di kubur, nyaman, selesai dalam kubur, maka yang selahnya adalah lebih nyaman. Yang tak lepas di kubur, yang lebihnya adalah lebih teruk. Ziarahnya Nabi ke kubur pada waktu itu memberikan mesej akan dekatnya ajal beliau. Kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Abu Muayhibah. Ya Abu Muayhibah, Sesungguhnya Allah menawarkan kepada aku dua perkara. Aku diberikan oleh Allah segala khazainu dunia. Ia yani apa kekayaan dan perbendaharaan di dunia ini Allah offer untuk diberi kepada saya. Pada masa yang sama, kalaupun saya dapat itu, saya pun dapat di syurga. Saya di offer oleh Allah Subhanahu wa taala segala perben, apa saja kekayaan yang ada dunia ini pernah di offer oleh Allah kepada Nabi sallallahu wasallam tanpa kurang darjah nabi. Di offer juga oleh Allah untuk kekal hidup. Di offer juga oleh Allah syurga. Offer yang pertama diberikan segala apa namanya? Ke perbendaharaan keduniaan, kekal di dunia dan juga syurga. Atau kembali kepada Allah dan syurga. Kata Abu Muwahhibah mengatakan, Ya Rasulullah, baik engkau pilih perbendaharaan dunia dan hidup kekal bersama dengan kita dan juga dapat syurga. Kata Nabi, La, Ya Abu Muwahhibah, Nabi memilih untuk, be, untuk memilih. Nabi memilih untuk kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan mendapatkan syurga. Ya, Nabi memilih untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya menjadi contoh kepada umatnya setiap yang hidup pasti akan mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz, wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur semua yang bernyawa semua yang bernyawa laki perempuan dewasa kanak-kanak orang bawahan orang atasan VIP VIP rakyat biasa semua tanpa terkecuali kullu nafsin maut kemudian Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahawa kematian itu bukan penghujung di satu permulaan. Faman zuhziha anin nar, siapa orang yang dijauhkan setelah mati nanti daripada api neraka, wa udkhilal jannah dan dimasukkan syurga, faqad faz. Maka dia bertuah, bila bertuahnya mula mati itu dia dah bertuah. Mula ajal tiba tu dia dah bertuah. Oleh sebab itu Nabi mengatakan liyah ni alaikum mimma antum fihi ahlul kubur. Bertuahlah kamu wahai penghuni kubur. Apa sebabnya? Matinya dalam keadaan baik. Fakat fasumal hayatu dunia illa mata'ul urur. Kehidupan di dunia ini tidak lain dan tidak bukan adalah kenikmatan yang menipu. Kenyang pun sesaat, rasa makanan sedap pun nanti pun hilang juga. Seronok dapat kereta lama-lama biasa juga. Pakai kereta, pakai apa baju baru nampak hari ini handsome, esok pun sudah tua dah tak nampak handsome lagi. Hari ini nampak cantik, esok tua, tua dah tak cantik lagi. Berupa semua tak ada yang kekal semua akan berakhir. Hada pesanan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika berjalan menziarah kubur bersama dengan Abu Muayhibah. Semakin hari baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memberikan risalah dan message kepada umatnya kalau beliau akan pergi. Satu hari dia mengumpulkan beberapa para sahabah dan mengatakan, Uh, ini awal, Rabiul Awal lebih kurang. Katanya, siapa di antara kamu yang pernah aku maki, ambillah haknya daripada aku saat ini. Yang ada di antara kamu, aku ambil harta, aku pakai hartanya, mintalah kepada aku saat ini. Yang pernah aku sakiti, uh, datanglah pada aku untuk mengambil kisahs. Dan demi Allah sesungguhnya kamu adalah orang yang paling saya sayang. Kalau ada di antara kamu yang menuntut haknya kepada aku, aku akan lebih sayang pada dia berbandingkan yang ada hak pada aku, dia tak tuntut pada aku. Jangan kau risau aku bermusuh dengan kamu kalau kamu tuntut haknya daripada aku. Yani kalau ada apa-apa yang diminta, hak kisah. Daripada baginda Rasulullah katanya Nabi tak akan marah, tak akan geram kepada dia. Tak bahkan yang tuntut, aku lebih sayang kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka sahabat pada waktu itu risau dengan kata-kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katanya aku tak nak jumpa dengan Allah dalam keadaan membawa beban kesalahan kepada orang lain. Ya Allah, a'zamul khalqi ajma'in. Orang yang paling agung di antara seluruh makhluk yang ada ini. Yang paling suci, yang tak pernah berdosa pun sedikit pun tak pernah menyakiti kepada sesiapa. Waktu kehidupannya, masanya berlalu untuk orang lain. Namun demikian pun masih juga beliau menawarkan kepada sesiapa yang pernah disakiti atau digunakan hartanya untuk menuntut balik. Ia ini memberikan kepada kita penjelasan bahawa di hari kiamat nanti adalah hari pertanggungjawaban. Di hari kiamat nanti hari untuk disoal siasat. Di hari kiamat nanti adalah hari uh, saling tuntut menuntut sesama manusia. Alakhirnya, bagaum yau ma'adin li bagu li adu illa muttaqin. Orang yang berkawan di dunia nanti di akhirat saling tuntut menuntut kecuali orang-orang yang bertakwa. Semoga kita termasuk orang yang bertakwa, bersahabat kerana Allah, berteman kerana Allah Subhanahu wa taala sehingga persahabatan ini justru membawa sebab syafaat bagi kita untuk membawa ke syurga ya rabbal alamin. Baginda bersabda pertama yang akan dipertanggungjawabkan oleh seseorang nanti di hari kiamat adalah al-huquq. baik itu hak di antara keluarga suami dengan istri atau sebaliknya, orang tua dengan anak atau sebaliknya, jiran dengan jirannya, teman dengan temannya, pemimpin dengan bawahannya, semua yang ada hak kepada orang lain akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fa'amma man utiya kitabahu fa fasofa yuhasabu hisaban yasira. Orang yang menerima kitab dengan tangan kanannya akan dihisap dengan hisap yang mudah. Kata Siti Aisyah mengatakan kepada Rasulullah SAW tentang ayat ini, tentang maksudnya. Kemudian Nabi SAW bersabda, Orang yang disoal siasat oleh Allah, itu soal siasatnya pun sudah merupakan adab. Kerana tiada lagi yang tersembunyi bagi Allah Subhanahu wa taala pada orang tersebut ya matubul sarair. Semua yang rahasia akan terdedah. Yang kita buat senyap-senyap, kita buat dekat luar negara, wala kita buat dengan apa namanya bawah meja, ha, Semua akan terdedah. Tak ada apa yang tersembunyi. Yawmatu belas syara'ir. Dengan demikian baginda Rasulullah di penghujung hayatnya menyampaikan risalah untuk tidak ada kesilapan dengan sesiapa pun. Oleh sebab itu bila ada orang meninggal dunia diingatkan kalau ada hutang ada apa untuk kembali kepada siapa ahli keluarganya disebabkan oleh kerana semua dosa boleh diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali dosa orang kepada orang lain sehingga orang itu memaafkan atau menghalalkan. Setelah itu barulah sakit baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Uh, uh, semakin uh, menurun dan keadaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghampiri ke um, uh, menghampiri kepada ajalnya yang tepat pada bulan Rabiul Awal pada waktu zuha di hari Isnin 12 Rabiul Awal uh, kembali ruh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Allah Subhanahu wa taala setelah memberikan uh, beberapa arahan untuk melaksanakan Uh, perjalanan tentera yang dipimpin oleh Usama Ibn Zaid Yang ketika itu berusia dalam tak sampai 20 tahun Anaknya Zaid Ibn Harithah Dilantik oleh Nabi SAW untuk memimpin uh, tentera uh, Itulah uh, apa nama yang dipesankan oleh baginda Rasulullah SAW Wa ala alihi wa sahbihi wa yang ketika Nabi wafat lalu kemudian pertama yang dilakukan oleh Abu Bakar Siddiq adalah melaksanakan apa yang dipesankan oleh Nabi yaitu menghantar uh, pasukan yang dipimpin oleh Zaid oleh oleh Usama Ibn Zaid uh, seperti dilantik oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi ala ala wa wasallam ditinggalkan umat ini alal mahanjatul baydha ini yani dalam jalan yang lurus yang terang yang jelas dengan manhaj yang ditinggalkan oleh baginda Rasulullah sebagai warisan baginda Rasulullah untuk umat ini nahnu ma'asyaralambiya la nuwaritsu dinaran wala dirhaman kami para nabi tidak mewariskan dinar ataupun dirham kalau diwariskan dinar atau dirham akan habis tapi diwariskan ilmu karena dengan ilmu akan memimpin kepada seseorang dinar dirham keluarga diri sendiri hanya dengan ilmu akan dapat memimpin apapun dengan bijaksana oleh sebab yang demikian ketika dilantik raja uh, untuk berperang melawan kepada Jalut yaitu raja bernama Talut diberikan bekalan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ilmu wazazadahu bastatan fil ilmi wal jismi yakni kami tambahkan kepada Talut ilmu dan juga kekuatan pada tubuh badan